Baik, kembali dengan perkembangan pemilu 2024 di Indonesia, ratusan ribu orang menghadiri hari kempen terakhir tiga pasangan calon presiden dan naib presiden di tiga lokasi berbeza sebelum 204 juta pengundi menentukan kepimpinan negara demokrasi ketiga terbesar di dunia pada Rabu depan iaitu 14 Februari. Wilayah ibu kota Jakarta dan Jawa Tengah dipilih pada Sabtu sebagai lokasi terakhir proses kempen yang telah berlangsung selama 75 hari. Acara dihadiri pemimpin parti, artis jemputan terkenal untuk membuat persembahan dan penyokong yang datang membawa spanduk, bendera, melambai dan melaungkan slogan. Pasangan calon Presiden Anies Baswedan dan calon naib Presiden Muhaimin Iskandar atau Cak Imin mengadakan kempen mereka di Stadium Antarabangsa Jakarta di Jakarta Utara. Kempen yang bertemakan Berkumpul Berani Berubah diadakan di Stadium Bola Sepak berkapasiti 82,000 tempat duduk dibina pada 2019 masa Anies memegang jawatan Gubernur Jakarta. Beliau menegaskan setiap individu dalam masyarakat harus mempunyai masa depan dan peluang sama dan tidak akan membiarkan segelintir kelompok mengawal 1/3 daripada ekonomi negara. Pasangan Menteri Pertahanan Prabowo Subianto dan Gibran Rakabuming Raka, anak sulung Presiden Joko Widodo, mengadakan kempen di Stadium Gelora Bung Karno di Jakarta Pusat. Kempen pasangan itu yang terus mendominasi beberapa hasil tinjauan pendapat sebagai calon pilihan utama bertemakan Pesta Rakyat untuk Indonesia Maju. Prabowo mengulangi janji untuk membasmi kemiskinan, menjadikan Indonesia sebagai negara yang dihormati dan program makan sekolah percuma. Ganjar Pranowo, bekas Gubernur Jawa Tengah dan Mahfud Mat, bekas Menteri Koordinator Politik, Undang-Undang dan Hal Ehwal Keselamatan berkempen di Solo dan Semarang, Jawa Tengah. Kempen mereka bertemakan Sambutan Rakyat bermula di Fort Vansburg, Solo dan berakhir di Padang Pancasila, Semarang. Ganjar dalam ucapannya menegaskan akan menangani harga makanan yang mahal, kekurangan baja sehinggalah memperluas akses pendidikan berdasarkan keperluan sebenar yang dimahukan rakyat. Suruhanjaya Pilihan Raya Umum KPU menetapkan tempoh bertenang selama 3 hari untuk Pilihan Raya Umum Pemilu 2024 bagi pemilihan Presiden dan anggota legislatif bermula esok sebelum proses pengundian. Di Pemilu 2024, rakyat Indonesia meraihkan pesta demokrasi dengan memilih pemimpin seterusnya menggantikan Joko Widodo yang menamatkan pegang kedua dan terakhirnya pada Oktober. Jika tiada calon mencapai lebih daripada 50% pada pusingan pertama, pusingan kedua dijadualkan pada Jun dengan hanya 2 calon yang menerima undian paling popular. Dan mudah-mudahan apa yang menjadi catatan anak-anak bangsa akan kita perhatikan baik-baik. Karena sementara itu, Menteri Pertahanan Indonesia Prabowo Subianto diramal memperoleh lebih 50% undi yang diperlukan bagi memenangi pilihan raya Presiden negara itu dalam satu pusingan. Ia hasil tinjauan pendapat baharu pada Sabtu yang juga hari terakhir kempen. Prabowo diunjur memperoleh 51.9% undi berdasarkan tinjauan terhadap 1,220 responden oleh Lembaga Survey Indonesia LSI yang dijalankan antara 29 Januari hingga 5 Februari lalu. Responden memberikan 23.3% sokongan kepada bekas Gubernur Jakarta, Anies Baswedan dan 20.3% untuk Ganjar Pranowo, bekas pemimpin wilayah Jawa Tengah, manakala 4.4% tidak membuat keputusan. Tinjauan paling banyak mendapat tumpuan di Indonesia secara konsisten meletakkan Prabowo di hadapan Anies dan Ganjar. Pada Sabtu, tinjauan pendapat oleh indikator politik mengunjurkan Prabowo untuk mencapai ambang 50% yang diperlukan untuk menang dalam satu pusingan. Pengarah eksekutif LSI Jayadi Hanan berkata, tinjauan itu mempunyai selang keyakinan 95% dan margin ralat 2.9%. Ia menunjukkan kemungkinan undian akan memasuki pusingan kedua dan jumlahnya terlalu hampir untuk menunjukkan siapa yang akan menjadi pemenang kedua. Pusingan kedua run-off antara dua calon dengan undian terbanyak akan diadakan Jun ini jika tiada calon mendapat lebih daripada 50% undi. Populariti Prabowo melonjak sejak bekas komander pasukan khas itu memilih anak Presiden Joko Widodo atau Jokowi, Gibran Rakabuming Raka sebagai gandingannya pada Oktober lalu, memberi isyarat kepada pengundi bahawa pemimpin popular yang akan tamat penggal pemerintahan itu akan menyokong Prabowo.